这个办什么样。杨老师，杨老师在这，杨老师。要不就干高。哎，打麻将。要干嘛？输。Eh, Rosma mati kenapa? Tengok Rosma. Dah, aku dah penuh. Babi betul dia main. Eh, tengok tiga orang je. Mana dia? Mission accomplished. Operation is a go. Come on, come on, come on, come on. A bomb has been planted. Baik, budak. Baik, budak. Sial lah. Eh, jangan duduk kat lori. Jangan duduk kat lori. Boleh nampak kaki. Duduk dekat tiang. Ah, sini. Boleh mulia. Dia datang. Mission accomplished. Nak autograph. Eh, budak. Eh, masuk A, pergi A flat. Fire in the hole! Accept the bomb now. A bomb has been planted. Batalik, jaga A. Kanan-kanan-kanan, Bin. Okay. A bomb has been planted. Mission accomplished. Nice. 2-1. Cover A.
dah mati lah baik. Eh, pergi dah sekolah sebab visit. Pergi A. Mission accomplished. Aduh, sial lah. Eh, lupa aku jatuh. Operation is a go. Eh. Wah, nak kenal. Eh, siapa bagi aku ni? Grenade! Bye. Eh, jin dia rosak. Bawa balik, pakai balik sniper. Pasal aku lag ni. Ah, menang. Dah menang, dah keluar. Dia dah left. Ah, kita buat sampai 60 streak. Jumpa kapal. Eh, aku dapat reward lah. Ah, tunggu sekejap eh. Pergi shop ya, kejap eh. Eh, ni apa ni? Clan member slot. Eh, leh. Ya, ya, aku,